Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera. Alhamdulillah berjumpa lagi kita saudara-saudara sekalian di channel Malaysian Respond. Terlebih dahulu saya mohon maaf jika nada suara saya agak perlahan dan sedih pada video kali ini. Bukan apa tuan-tuan, saya sangat sedih apabila saya melihat dan mendengar betapa pergolakan politik yang berlaku di negeri kita sekarang telah mulai menghakis nilai-nilai murni yang selama ini menjadi amalan kita di negeri Sabah. Telah mulai menghakis perpaduan yang selama ini sangat kita banggakan di negeri Sabah. Hakisan ini tuan-tuan semakin hari pula semakin kuat. Jadi dalam video kali ini saya akan mengimbau apakah itu bentuk apa nilai yang terhakis itu dan bagaimana kita boleh mengatasinya. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, seperti kita tahu, sebelum dan selepas PRN negeri Sabah, politik di negeri Sabah memang memanas. Selepas PRU ke-14, BN menang. Tapi disebabkan beberapa pergeseran dan lompat-melompat, warisan diisytiharkan menang. Dan disebabkan insiden tersebut, tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah telah dicop sebagai kononnya menyebelahi Parti Warisan Sabah disebabkan beliau datang daripada etnik yang sama dengan Ketua Parti Warisan, iaitu Presidennya Datuk Seri Shafie Apdal. TYT kita, tuan yang terutama Tun Juhar Mahiruddin, telah memperkenankan Parti Warisan untuk mengambil alih tampuk pemerintahan atas pertimbangan jumlah kerusi, bukan atas pertimbangan sama etnik. Tapi tuan-tuan, kita sedia maklum, pihak sebelah macam biasalah. Mereka suka mengada-ngadakan berita, menokok tambah, dan akhirnya hal tersebut menjadi out of control. Jadi, selepas 2 tahun Parti Warisan memerintah, semasa pemerintahan tersebut, puak-puak atau golongan ini telah berada dalam keadaan yang tidak puas hati. Mereka menghina sana, mengutuk sini, macam biasa, orang kalah. Dan pada waktu itu, orang warisan tidaklah pula menghina mereka. Mungkin mengolok-olok itu ada, tapi tidaklah sampai tahap penghinaan yang boleh membangkitkan amarah dan menyentuh sensitiviti tertentu. Kemudian berlaku PRN negeri Sabah pula. Dan dalam PRN tersebut, Parti Warisan kalah tipis, JRS menang. Jadi kita berharap apabila Parti Gabungan Rakyat Sabah atau JRS menang, para penyokongnya bolehlah senyap sedikit. Okey, tidak apa, celebrate dulu, lepas tu bersyukur dengan kemenangan kamu dan nikmati kemenangan tersebut. Harapan kita bahawa sifat mereka yang dulu sewaktu mereka jadi pembangkang itu tidak terbawa-bawa, rupa-rupanya meleset. Apabila mereka semakin kurang ajar meraihkan kemenangan mereka, mereka menghina Parti Warisan, mereka menghina penyokong Parti Warisan, dan mereka menghina golongan etnik tertentu. Ini kita masih boleh terima, tuan-tuan. Ya, kita masih boleh bersabar. Kita boleh bertindak balas kalau kita mau, tapi kita memilih untuk bersabar karena kita tidak mau mengorbankan keharmonian dan perpaduan negeri kita Sabah kerana hal-hal politik seperti ini. Tetapi tuan-tuan, semakin hari keadaan semakin teruk. Sehingga kan pada satu ketika, walaupun bukan pada konteks politik, ada seorang penyokong dia orang ni, nama dia Alex Ong Kunik, sampai-sampai menghina Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah hal itu sudah ditangani. Tapi tuan-tuan, baru-baru ini luka lama berdarah kembali. Apabila TYT pula mereka rayu untuk diturunkan. Dan bukan sekadar dirayu untuk diturunkan, bukan sekadar mau dipaksa untuk dilengserkan, tapi malah dihina dalam proses tersebut. Jadi kenapa hal ini terjadi, tuan-tuan? Ada 3 faktor. Pertama, seperti kita sudah maklum, pihak ini mau melobi jawatan tersebut untuk seseorang yang kononnya mereka rindukan kepimpinannya. Siapa lagi kalau bukan Tan Sri Musa Aman. Mereka mau TYT mereka pegang, eksekutif ataupun ketua menteri, kabinet negeri pun mereka pegang. Jadi senanglah sikit memeradu, kan? Yang kedua, mereka ini secara sejarahnya adalah golongan yang telah lama berada pada tampuk pemerintahan negeri Sabah. Mereka menguasai kabinet, jabatan-jabatan tertentu, menguasai beberapa pertubuhan-pertubuhan tertentu. Jadi apabila mereka hilang hegemoni tersebut 2 kali, pertama dulu waktu PBS, kedua waktu warisan, mereka terasa terancam. Mereka tidak akan terima. Mereka akan melakukan apa saja tindakan yang menurut mereka wajar untuk dilakukan, semata-mata untuk mengambil kembali, merebut kembali hak mereka yang mereka katakan sebagai hak mereka. Walaupun itu bukan hak mereka, itu adalah hak eksekutif undi kita orang-orang Sabah. Yang ketiga, ini yang penting, kerana mereka merasa tidak ada siapa-siapa yang berani ambil tindakan sama mereka. Mereka tahu saya berada di pihak kerajaan, jadi apa saya mau cakap, apa tindakan yang saya mau buat, tidak akan ada tindakan yang susulan dibuat untuk saya.
Lagipun mereka ini sebenarnya pengecut. Kebanyakannya rata-rata menggunakan akaun media sosial palsu. Di Facebook pakai akaun palsu, tidak berani menunjukkan muka yang sebenar. Tidak seperti kebanyakan sitro-sitro atau cyber trooper warisan atau PH yang berterus terang menunjukkan wajah mereka. Mereka ini tidak. Nama saja makan duit, tapi mereka tidak ada keberanian untuk menunjukkan rupa diri sebenar mereka. Jadi saya mohon dua hal, tuan-tuan. Ya, sebelum saya pergi pada kesimpulan, saya mohon dua hal. Yang pertama, saya mohon kepada kita, penyokong parti warisan, kepada pihak yang dihina ini, kepada pihak yang kononnya dikatakan atau dituduh dekat dengan TYT ini, saya memohon kita bersabar dan terus berdoa, tuan-tuan, agar kesabaran kita ditingkatkan, agar kita diberikan kematangan fikiran untuk berdepan dengan hal ini. Tanamlah dalam mentaliti kita bahwa ini sekadar politik. Boleh jadi orang yang menghina tersebut jiran kita, boleh jadi dulu kawan kita sekolah, boleh jadi kawan sekerja kita. Jadi anggaplah ini sebagai bunga-bunga politik. Jangan terlampau ambil pusing. Kita boleh bertindak, kita boleh membalas kalau kita mau, tapi jangan, karena nanti ongkosnya adalah, gadaiannya adalah harga diri kita, perpaduan kita. Dan imbauan saya yang kedua adalah kepada pihak yang satu lagi. Tolonglah berhenti. Apa faedahnya? Kamu sudah menang, saudara-saudara. Kamu sudah menang. Nikmati kemenangan kamu. Gentlemen, kita mengaku kita sudah kalah. Insya Allah, PRU akan datang atau PRN akan datang, kita coba lagi. Nasib kami menang. Nasib kamu menang, it's okay. Gentle. Okay? Jadi sekarang, langkah apakah yang boleh kita buat untuk membendung hal ini? Pertama, kita minta kepada pihak berkuasa, perhalusi, kaji, dan tangkap mereka. Kerana ini boleh memecah belahkan perpaduan kaum. Dan lagi pun ini satu kesalahan serius. Kerana orang yang dihina adalah TYT. Tengok betapa sabarnya suku etnik kami. TYT kita dihina pun kita diam. Kerana kita menganggap beliau bukan TYT Suluk. Beliau adalah TYT Negeri Sabah. Walaupun dari etnik Suluk, kita faham daerah Sandakan adalah daerah yang berbilang kaum, terdiri daripada orang sungai, ada orang Kadazan Dusun, ada orang Bajau, dan orang Suluk. Di Sandakan memang ada begitu. Jadi tidak timbul soal beliau merupakan TYT daripada suku tertentu. Beliau adalah TYT melambangkan negeri kita, negeri Sabah. Itu kepada pihak berkuasa. Dan metode yang kedua adalah dengan kita tidak terlalu mengambil pusing hal-hal politik seperti ini. Sudahlah. Ayolah kita kembali kepada cara lama kita. Duduk di kedai kopi bersama-sama, kopi-kopi, bersatu padu. Abaikan hal-hal yang boleh memecah belahkan perpaduan. Saya mohon. Okey? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.